beruncak dalam bahasa Tionghoa. Dikata ada ramai orang Tionghoa. Adakah ramai Tionghoa di sini? Okey, baik. Tak sangka lah kali pertama saya berceramah di Dangi mendapat sambutan yang gemuruh sangat daripada langit lah. Hujan lebat. Nama saya Tan Li Kun, Nicole Tan, seorang peguam. Sudah 16 tahun tapi muka masih muda kan? Okey. Saya baru-baru ni ada keluar surat khabar Cina lah. So, saya nak action sikit. Tadi saya jumpa berserempak dengan isteri Menteri Besar tadi dekat Sungai Ujung Club. So, saya pun bersalam dengan Datin lah. Datin kata, saya nampak you berdansa Gangnam Style lah. Saya kata, Datin bagaimana you tahu? I think dia ada banyak spy lah kot. Kononnya, kerana dia selalu beritahu kawan-kawannya elakkan perempuan itu kerana dia pihak pembangkang. Dajahau, Wan Chen hao, wo ming zi jiao Chen Li Qun. Qi shi wo mei yi ci wo jie xi wo shi xiang jiao ren. Xian zai wo bu yao zuo xiang jiao ren liao, wo yao zuo bai xiang guo. Bai xiang guo zai yong ming wen zi shen me ne? 是 passion fruit，passion 是代表热情，所以我就要用热情来爱我的母语，就是华语，我就很努力这样学讲华语，用华语来演讲，因为我根本都没有华语底的，所以有掌声鼓励鼓励没有？谢谢你们。这不单是要做白想果，我也要做芒。